angkat kaki sikit jangan lah. Sesi mami. Angkat dekat suami mami je. Saya nak bagi putih. Apa tu putih? Putih ke kotek? Putih tak nak, putih tak nak. Ha, tak ada lagi nak bagi mami lah. Janganlah. Sekejap. Tukar pakaian tak ada lah. Malas lah. Mau tukar baju sah tak? Mau tukar baju. Dapat apa? Dapat apa? Thank you. Mami, hai. Ha, bagi gig aku 15 follow back. Cepat, cepat, cepat. Busy ke? Hai, hai. Terkunci lah tu lah. Baju joget. Jangan joget kau. Tak nak angkat goyang lah weh. Penat lah weh. Penat lah. Oh pandai ada dia penat. Anak apa-apa bosku. Anak satu je. Kena blok ke? Ha? Anak komen apa nak kena blok? Asal aku blok sat satu orang. Lama tak blok orang gatal tangan ni. Wah, oh, thank you. Thank you. Sat aku lama tak blok orang ni sat. Bye-bye. Hantar ke bulan. Siapa dia kena blok? Bodyguard aku ada dalam ni tau. Dia cuma pantau korang je. Sebab tengok ada orang kena blok. Hai, hai, hai. Asal mana kau? Ha, okey dah settle. Okey, terima kasih.
Alah sakitnya luar dalam tapi hatimu. Faya dah follow dah Faya. Saya mana kau? Saya hasar rumah awak. Rasa orang hati awak cik buah. Eh kucing pacar tak habis lagi. Bagi lampau sikit kucing pacar tak habis lagi. Tak habis kucing pacar kan? Hangat lah guys. Saya buka baju je. Ingatkah hati saya, hati awak sama. Thank you abang Kiki, semua rezeki. Hala aku buka. Tak dia aku hantar hang ke bulan ni nah, buka-buka. Lebih ni ya. Hang tak mampu bagi pun hang diam. Yang bagi aku hantar bulan hang. Tangkap saya. Hai. Ha tangkap-tangkap guys. Ha assalamualaikum tau ke salam. Tak mampu bagi apa komen elok je lah. Cakap banyak belakang kena hantar bulan lah tu. Sabar tu sebab ada iman. Cik sabar, sabar, sabar. Thank you awak. Jangan layan kau. Tak layan pun. Cuma ternampak komen. Jangan buat mama marah. Thank you Tali. Thank you Ma, thank you. 15 follow back. Thank you Surumi. Tangkap Surumi kita ni. Thank you ayah bagi. Cantiklah Ma, terima kasih. Ai biasa-biasa je. Eh, apa-apa pula lemak ni Pakistan ni. Lempang dah tak? Ni buang tak Pakistan seorang ni. Buang tak Pakistan ni semak je. Apa-apa pula. Api suruh Pakistan ha open lah. 20 ha, thank you. Kereta satu. Sibuk je Pakistan ni kan? Datang Malaysia kurang hajar. Nak kena tangkap lah tu imagination ni. Dalam nyusah korang datang sini. Kosong pula tu. Tu komen. Lepas tu komen lah lewat. Kejap lah aku nak buka lagu apa ya. Pakistan jual kapek. Tahu jual kapek ke? Apa tak jual kapek? Tak boleh kapek dia. Dah tengok tu diam-diam dah lah kan. Nak suruh apa-apa apa lagi nak. Nak kena buang lah tu. Suruh perempuan hang Pakistan tu open. Layan dandut. Ha dandut lambat sikit mami malam ni. Malam aku tak apa.